الله به. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله الله أكبر. Lari masuk rumah tu lah. Habis. Dia pergi tengah tu. Dia pergi rumah Nadir. Rumah Nadir dia terus pergi rumah Nadir. Tu pergi bidang pergi belah, pergi bidang 4 belah tu. Semua dah orang nampak tu, jambu. Oh tu, pergi bidang 4. Tu atas lah, tak nampak ekor kan ni. Tu ada orang ekor tu. Tu putih tu. Oh tu. Ekor lah tu. Ush, faham tak? Kok dia melihat? Bila. Habis tu apa tu? Dia nak ada orang. Allahu Akbar. La ilaha illallah.